permainan yang berkualiti yang boleh ditampilkan oleh pemain-pemain. Nik Syarif melakukan counter attack kali ini untuk Terengganu. Kipre kali ini peluang Terengganu. Kipre! Daripada gerakan dua pemain yang dibawa masuk, iaitu Nik Mohamad Syarif dan Raja Kipre, sekali lagi menceriakan penyokong-penyokong tuan rumah di Stadion Sultan Mizal Zainal Abidin ini. Kita perhatikan daripada gerakan ini dilakukan larian dan satu true ball yang cukup sempurna. Agak tenang Kipre untuk menewaskan Iqbal dengan dua pemain. Walaupun di situ Elton Alemau cuba untuk menghalang sepakan yang dilakukan oleh Kipre, namun dia lambat sedikit. Jadi berbaloi nampaknya pertukaran pemain yang dilakukan oleh Nafuzi Zain separuh masa yang kedua ini. Apabila Nik Syarif dan Tajik Kipre bergandengan untuk menghasilkan gol.